Hai, Assalamualaikum. Anda bersama dengan saya lagi, Syed H Daniel, di YouTube channel The Saxophone Store. So, hari ni saya nak ajar anda satu perkara. Selepas anda beli saxophone, apa yang anda perlu lakukan? Untuk tahu lebih lanjut, ikuti video ini. Boom! Okay, Assalamualaikum. So hari ni saya nak ajar anda satu benda lah. Selepas anda dah beli saxophone, kebanyakan orang tak tahu macam mana rupanya saxophone ni bila belum dipasang lagi. So, saya nak tunjukkan anda satu persatu and ceritakan sikit apakah cerita di sebalik saxophone ni. Okay, jom kita mulakan. So, dalam box ni, selalunya bila anda buka box, anda akan dapat lihatlah apa yang ada dekat dalam ni. So, dalam ni akan ada satu body saxophone ni. Okay, so akan ada satu body. Ada ni lah dia punya, kira badan dia lah, dia punya main badan dia. And then akan ada satu lagi parts, iaitu neck dia, yang akan disambungkan ke dalam ni. And then akan ada satu mouthpiece, satu mouthpiece untuk disambungkan dekat neck tu. And then ada juga satu strap, dia bagi dalam ni satu strap dalam plastik. And then ada satu strap untuk back, back punya strap ni ada dua. So anda boleh like buat dia jadi backpack punya casing lah kan. Dan ada satu kain. Selalunya dia tak didatangkan dengan rib, tapi hari ni saya bawa satu rib, nak tunjukkan dekat anda. Okay, so macam ni lah selalunya kalau anda baru beli saxophone, anda selalunya tak tahu macam mana nak pasang dia kan. So anda macam confused, so, ni nak pasang kat mana, ni tak nak pasang kan. Okay, so saya akan tunjukkan dekat anda. Okay, untuk step yang pertama, kita tengok ni. Dalam ni ada mouthpiece. Mouthpiece ni berbentuk macam ni lah. Dan dia ada ligature ni. Tengok ligature ni adalah untuk mengikat reed anda. Reed tu yang mana? Yang saya tunjuk tadi, yang ni. Yang ada batang buluh ni. Batang buluh ni dipanggil reed. And then pengikat ni dipanggil ligature. And then ni adalah mouthpiece. Okay, so anda masukkan ni, masukkan reed selepas tu. Alright, okay. So, kalau anda tengok kat sini, anda kalau mula-mula anda nak main saxophone, kalau anda letak reed kat sini and then letak ligature ni, dia adalah cara yang salah. Okay, jangan buat macam ni. Jangan ikut saya buat macam ni, bahaya. Okay, so make sure anda masukkan ligature dulu. Masukkan ligature and then baru masukkan reed, supaya anda tak tersalah landing nanti, terkoyak reed anda. Reed ni bukannya murah, reed ni mahal. So reed ni kena jaga elok-elok lah kan. Reed ni yang akan menghasilkan bunyi untuk saxophone anda nanti. Alright, so bila kita dah settle pasang mouthpiece, ini kita lockkan. Dulu cikgu saya selalu ajar kalau ligature ni kat belakang ni lock bagi ketat, depan ni lock biasa-biasa je. Sampai sekarang saya tak tahu kenapa, so saya ikut je lah kan. So lepas dah masukkan reed dekat mouthpiece ni, kita masukkan dekat neck ni. Kenapa kena masukkan mouthpiece ni dekat neck dulu? Kenapa tak masukkan neck dekat saxophone dulu? Sebab nanti waktu, contohlah saya tunjuk contoh. Kalau saya pasangkan ni dekat, kalau saya pasangkan neck dekat body ni dulu, lepas tu saya nak tolak mouthpiece ni kejap lagi, dia tolak kat depan, dah patah anda punya neck. Itu salah satu benda yang bahaya, anda kena take note. So make sure anda masukkan mouthpiece ke neck dulu. Masukkan mouthpiece ke dalam neck. So ini adalah neck, ini adalah mouthpiece yang anda dah siap pasang reed tadi. Anda masukkan, pusing sikit. Selalunya kalau ketat, anda kena letak grease sikit lah. Dia ada cork grease, orang panggil, kat kedai boleh dapatkan. So cork grease. Okay, so dah settle. Selesai. Step yang seterusnya, masukkan mouthpiece ke dalam neck. Selepas tu kita nak buat apa? Kita pasangkan neck ni ke body saxophone ni. Anda tengok body saxophone ni, dekat atas ni akan ada skru tau. Satu skru belah kanan, skru belah kiri. Skru belah kiri ni gunanya untuk apa? Untuk orang pancaragam letak skor dia. So dia akan ada satu skor stand kecil, letak dia punya skor kat sini. Tapi kita selalu tak pakai kan lah. Tak pakai pula, kecuali orang pancaragam je yang selalu pakai. Okay, and then dalam ni akan ada satu bulu ayam ni. Bulu ayam ni untuk bersihkan bahagian dalam tu setiap kali anda main, sebab nanti akan ada air wap. Bukan air liu, orang selalu salah faham. Orang ingatkan tu air liur, sebenarnya itu adalah air wap. Sebab kita punya mulut ni mengeluarkan angin yang panas. Panas, kena besi, udara dalam tu sejuk, nanti dia akan berwap. So akan adalah air-air dalam tu kan. So kalau kita tak jaga, nanti dia jadilah benda-benda yang macam susah nak tinggalkan tu, ada stain lah orang putih panggil. Okay, so kita ke step yang seterusnya. Bila kita dah buka body ni, dah buka bulu ayam ni, kita masukkan ni. Kena make sure skru yang atas ni longgarkan dulu. Jangan ketatkan, sebab kalau ketat tak boleh masuk. So kena longgarkan dulu, baru masukkan neck ni betul-betul. Jangan force dia tau, make sure cari dia punya point dia tu, kat mana dia punya sweet spot tu. Jangan force dia. Tengok saya tak tekan pun. Saya tak tekan pun, dia dah masuk sendiri. Okey, saya tak tekan pun. Dia dah senang-senang masuk. Lepas dah masuk, kita ketatkan dia. Ketatkan dia supaya dia tak bergerak. Nampak? Bila kita nak gerakkan ni, dia tak gerak. Kalau kita longgar, boleh gerakkan. Nampak? Okey, so kita ketatkan dia, dia takkan gerak dah. Okey, itulah step dia. Okey. Faham ke tak faham? Kalau anda ada apa-apa soalan, anda datang tanya saya. Sekarang, saya nak buat satu promosi. Kalau anda nak dapatkan strap ni secara percuma, anda jawab. Siapa yang cipta saxophone ni? Anda tuliskan di ruangan komen, nanti kita akan pilih secara random. Okey? Nak dapatkan strap secara percuma, siapa yang cipta saxophone dan pada tahun berapa? Okey, itu sajalah tutorial saya pada hari ini. Untuk tahu lebih lanjut, subscribe, like dan share. Kita akan keluarkan banyak lagi video macam ni. Alright? So, bersama saya Syed H Daniel di YouTube channel Saxophone Store. Assalamualaikum. Bye-bye.